korang jangan lupa subscribe, komen dan share. Hai timun. Okey, jangan lupa basuh timunnya. Lepas tu kita belah dua. Okey, kalau dah belah dua, sebelum tu jangan lupa subscribe, komen dan share YouTube Gomok Risiko. Okey, jom. Lepas dah belah dua, kita garit-garit bunda Allah ni. Garit-garit-garit masuk dalam jak. Okey, kita garit-garit-garit-garit-garit-garit-garit. Masuk dalam jak. Okey, garit sampai tinggal kulit. Macam ini. Ha, ni nak makan boleh, nak letak kat muka boleh, nak... Ah, pasal lah korang. Okey, dah siap semua. Jadi macam ni. Tinggal letak gula, ikut sesedap rasa. Dengan air. Letak gula. So, dua. Tiga. Kurang manis, tambah gula. Tapi manis, tambah air. Lepas tu letak peti ais. Tunggu sejuk, minum. Mantap.